Tekstil merupakan hasil daripada pembuatan tenunan, iaitu percantuman jutaan benang-benang yang diperbuat daripada pelbagai jenis bahan. Apabila tenunan ini telah siap dijadikan sebuah lembaran kain atau tekstil, maka ia dijadikan pakaian untuk menutupi tubuh badan kita. cara dan kreativiti mendandankan busana itu ke atas seseorang individu pula merupakan fashion. Asal-usul tekstil di negara kita bermula di abad ke-15 sebagai barang dagangan. Malahan sudah ada peralatan dan bahan yang digunakan pada zaman itu untuk menghasilkan tekstil yang masyur, seperti tenunan, sulaman, proses membatik dan mengait manik serta pelbagai lagi cara-cara penghasilan tekstil yang diturunkan dari generasi ke generasi. Koleksi khazanah tekstil negara juga memperlihatkan penglibatan masyarakat Cina dan Baba Nyonya yang kaya dengan sulaman benang yang kebanyakan berasaskan sutra dan emas. Selain itu terdapat juga barangan tekstil yang halus dan kepelbagaian motif daripada komuniti Sabah dan Sarawak. Tekstil dan tenunan merupakan sebuah komoditi yang mempunyai harga yang amat tinggi. Bukan sahaja kain tekstilnya sahaja tetapi dandanan lain seperti gelang, cucuk sanggul yang disaluti emas dan juga permata merupakan antara fashion yang diminati. Maka tidak hairanlah adi guru kraftangan 2016 Tuan Manang Wan Awang menyifatkan songket sebagai ratu segala fabrik satu seni warisan yang perlu dikekalkan demi kesinambungan tamadun kita. Hasil songket Wan Manang di Terengganu antara yang menjadi buruan para penggemar fabrik tenunan unik itu. Ramai yang jatuh cinta dengan keaslian dan kehalusan tenunan songket buatan Wan Manang. Saya dilahirkan uh, dalam uh, keluarga penenuan songket. Di kalangan uh, nenek saya dulu, adik-beradiknya terdiri daripada penenun songket. Uh, dan sejak kecil lagi memang saya dah diasuh ataupun telah didedah dengan kerja-kerja aktiviti tersebut daripada proses menerai benang, mencelup benang, menganing, menyampuk, mengarak, menyongkit hinggalah kerja-kerja menenun. Songket ah uh, merupakan uh, ratu segala favorit. Hasil seni ini yang dipakai memperlihatkan sebagai satu lambang kemegahan atau status simbol bangsa yang begitu hebat dan tekun. Kepelbagaian hasil seni bukan saja pada pakaian, tetapi boleh juga diaplikasikan pada barangan lain seperti beg tangan, hiasan rumah, dan sebagainya. Setiapnya dihasilkan dalam pelbagai bentuk potongan, cara pemakaian dan berwarna-warni. Penghasilan songket memerlukan kemahiran tenunan yang bagus untuk menghasilkan sehelai songket yang bermutu tinggi. Proses pembuatannya sangat rumit dan memerlukan ketelitian supaya hasilnya berkualiti tinggi. Penghasilan songket disiapkan sekitar 3 bulan dan bergantung pada corak, jenis benang dan juga jenis fabrik mengikut permintaan pelanggan songket ni bukan mengambil masa yang agak sengkat mengambil masa yang lama memerlukan ketekunan, ketetitian, kesabaran pihak penenung kita setelah kita mendapat ilham untuk menghasilkan untuk mencipta satu-satu motif desain tu kita terus lakarkan pada kertas graph paper dari situ kita boleh adun alih ataupun kita padangkan dengan warna-warni yang dikendaki Anak saya sendiri pun sehingga ke ibu saya pernah memasang ke generasi sekarang ni untuk mengekalkan identiti umpamanya uh, dari segi uh, motif yang ditenung tu motif, motif yang tertentu ada kaitan dengan uh, alam Melayu alam budaya Melayu kita dari situ saya masih mengekalkan ciri-ciri uh, tersebut kalau dulunya kita hasilkan motif-motif yang agak tradisional lah walau macam mana pun oleh kerana dengan keadaan semasa ada permintaan untuk uh, desain-desain motif yang terkini seperti contemporary saya menghasilkan juga tapi dalam masa sama saya masih kekalkan ciri-ciri uh, tradisional uh, songket ini dari segi motifnya dari segi tenunnya dan dari segi uh, penggunaan bahan mentahnya proses tenunan songket ni termasuk kerja-kerja seperti menerai benang di pemidang ini benang adalah sebagai benang limar mengikut lorong-lorong yang disediakan berulang kali, setiap lorong mempunyai enam kali pusingan Setiap pusingan ini akan diikat membentuk motif-motif yang tertentu yang sebagaimana yang kita kehendakkan nanti Ini mengambil masa yang agak lama untuk menyiapkannya Benang ini akan dicelup ke dalam satu warna sebagai warna asas Lepas itu benang-benang ikat tang tu yang terdiri daripada tali rupiah akan dipotong balik yang akan menampakkan bentuk sebenarnya motif yang telah diikat. Ini nanti disusuli dengan kerja-kerja mencanting warna yang lain ataupun mencelup warna sekali lagi untuk menentukan benang yang ikat tadi warna putih akan timbul warna lain pula disusuli dengan warna-warna yang dikendoki lah. Sehingga siap satu pemidang tu dan nanti akan dipindah kepada peleting benang-benang yang telah diikat itu. seterusnya benda-benda di plating itu akan diserah kepada penenun untuk menghasilkan kain tenunang. Sebagai salah seorang daripada individu yang memperkenalkan Songket Terengganu secara komersil, nama Atikah Songket tidak asing lagi kepada penggemar dan pengumpul Songket sehingga keluar negara. Saya uh, mengikuti ibu saya dari saya kecil lagi. Ketika ibu saya pergi jumpa penenun, uh, saya akan ikut. Jadi uh, di situ saya dapat lihat bagaimana... Ibu saya menjalankan perniagaan dengan orang kampung, memasarkan ke bandar, jumpa-jumpa customer. -jumpa ibu saya pergi promosi sana sini, saya pun ikut. Jadi minat saya timbul dengan sendirilah. Dan uh, orang kata it's in the bloodlah, ya. Dan saya teruskan apa yang ibu saya buat kepada saya, saya teruskan kepada anak-anak saya. Kain songket selain dijadikan sebagai pakaian tradisi ia juga turut diilhamkan pada pelbagai barangan dalam bentuk bag, bingkai gambar, hiasan dinding, cushion dan sebagainya. Songket sebenarnya boleh dipelbagaikan. Contoh ya macam ni. Ini selalu bunga penuh tapi yang ini kita panggil corak bunga dalam ragi. Maksudnya dia corak ni dalam kotak. Selain daripada digunakan sebagai samping atau boleh jadikan baju atau jaket, dia juga boleh dijadikan shawl seperti ini. Saya cantumkan dia di tengah dan dijadikan shawl. Ya. Boleh pakai uh, official ataupun biasa-biasa macam high tea kalau ada yang uh, waktu-waktu tertentu. Boleh letak di bahu lah. Kalau Melayu buat nampak tradisional, dia akan letak atas kepala. Kan? Keunikan songket terletak pada motifnya. Motif kain songket terdiri daripada dua unsur penting, iaitu unsur alam dan tumbuh-tumbuhan yang terdapat di negara kita. Selalunya songket lebih popular dengan motif-motif tradisional seperti uh, daripada buah-buahan atau uh, daripada haiwan-haiwan tapi sekarang ni kurang sambutan daripada haiwan. Corak ni uh, kami dinamakan tapuk kesemak. Daripada buah kesemak ni apply kepada songket macam ni rupanya. Ini kalau pada cotton. Kalau pada sutra, ini tapuk kesemak juga tapi dia lebih kecil bila kita cakap cotton dengan sutra, sutra maksudnya fine. Dia motif dia lebih padat dan lebih kecil dan dia tekat tiga. Ini tekat lima, dia lebih besar tapi lebih outstanding. Daripada manggis. So, bila dibuat begini, atas songkit. Ini yang daripada buah-buahan. Ada juga daripada kuih seperti potong wajik, kami ada. Seperti potong wajik ini, dia berbentuk kuih ya. cendawan bila dia buat pada songket dia akan jadi gini. Ini kita Macam ini motif bunga bintang. This one uh, pecah lapan. Dia mirip kepada tapuk manggis juga. Macam ni motif butterfly. Yang mana sekarang ni jaranglah kita buat kalau motif butterfly. ini kalau kepala, this one is pucuk rebung. Pucuk rebung seperti inilah dari tumbuhan. Kalau ada seperti ini, kita panggil pagar. Jadi dipisahkan bunga bintang dengan pecah lapan ini melalui pagar ini. Tengah-tengah corak tu uh, dia tak ada pagar. Dia just, just straight forward macam ni. Ha, macam ini, dia tak ada pagar. Dia just tabur saja. ini semua tak ada pagar dia scattered eh dia cabul ini selalu digunakan pada tepi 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 ha, kalau macam ini ha, ini kita panggil air mulih tepi selalunya songket dia, eh, dia dia ada tiga elemen satu tepi badan kalau sampai lelaki dia ada kepala pula songket kita lebih suka buat uh, motif tradisional tapi walau bagaimanapun kita ikut permintaan daripada pelanggan kita lah kalau mereka minta cadangan saya kata kalau motif tradisional tu nampak lebih menarik dan tu songket tradisional juga yang lebih menarik dan kita akan tunjukkan kepada mereka corak-corak yang biasa kita buat seperti uh, corak bintang sebab kita songket bukan kepada samping saja especially sup pengantin eh kalau sup pengantin tu orang kadang suka padat. Nampak padat dia tu. So, kalau padat, kalau seperti bunga bintang ini nampak lebih padat. Kalau yang suka tabur tu dia scattered lah, dia scattered bunga. Kadang-kadang mereka suka combine corak besar, corak kecil tapi kalau corak tu daripada buah-buahan, dia akan campur. Buah yang besar, motif kecil, motif besar. Masukkan songket import memang uh, suatu uh, cabaran lah kepada kami kan yang membuat songket asli Terengganu. songket biasanya dari India, Ya. walaupun kualiti berbeza tapi memang satu orang kata saingan kepada kami. Walau bagaimanapun uh, alhamdulillah uh, masih ramai orang yang mementingkan nak produk kita yang original macam mana pun kita rasa bangga lah dengan kemasukan songket India tu jadi lebih ramai orang memakai songket kerana bukan semua orang mampu nak memiliki songket Terengganu eh yang mampu mereka masih nak original songket eh, tapi kalau yang lain mereka pakai songket walau dari import pun cantik juga cuma pada kami persaingan hargalah itu yang menjadi Uh, permintaan agak menurun lah. Walaupun kita bersaing dengan produk import uh, daripada luar, uh, tetapi kita mempunyai identiti uh, yang tersendiri dengan desain motif motif uh, ala kemalayuan kita lah. Tetapi walau macam mana pun uh, dengan kerjasama perbadanan kraft tangan, benda ni perkara ni uh, sentiasa di ada diikuti ataupun di apa ni dibantu oleh perbadanan perbadanan kraftangan. Dalam usaha kerajaan untuk memertabatkan industri kraft, pelbagai langkah telah diambil supaya pasarannya boleh menembusi pasaran global kita mempunyai ramai mereka yang telah membawa hasil kerja mereka ke luar negara dan menjadi duta kecil memperkenalkan negara Malaysia. Nama seperti Rizman Ruzaini, Bernard Chandran, Melinda Loy, sekadar menyebut nama mereka yang telah dikenali di mata dunia. Begitu juga dengan penglibatan badan bukan kerajaan seperti Persatuan Pembangunan Perniagaan Fesyen Malaysia dalam memajukan industri songket dan batik mereka berikrar untuk mengangkat warisan tekstil negara melalui elemen fashion yang memukau dan berinovasi untuk membangunkan artisanisme kita kena ada aktiviti kita kena createkan satu platform untuk uh, untuk mereka so maksudnya kalau kita organize satu fashion show itu adalah satu platform untuk mereka untuk tunjukkan bakat-bakat mereka ramai juga mereka dengan artisan ni kerja ada. Di dah siap dah kerja dia semua tapi tak tahu nak tunjuk kat mana. Satu daripada aktiviti tahunan kita adalah kita buat exhibition iaitu pameran dan juga uh, fashion show, fashion showcase. Daripada tahun uh, 2023, Perfem actually mulakan promote sebesar besarnya untuk batik sari ni lah. Dan kita tengah bekerjasama dengan Motex sebenarnya untuk bawa batik sari ni ke UNESCO. Batik sari tu desain dia adalah batik Malaysia. Batik Malaysia dia fokus dia lebih kepada flora dan fauna. Kalau batik Indonesia dia bercampur-campur. Dia ada bunga, dia ada cerita. Sebab tu kalau kita tengok batik Indonesia kadang-kadang ada berbentuk-bentuk macam bergambar. Sebab dia suka letak cerita-cerita dia. Ada gambar burung, Garuda apa semua. Tapi keunikan uh, batik Malaysia ni kita fokus kepada flora dan fauna. So kita punya uh, corak Malaysia dia lebih lembut. Kerajaan memang menyokong uh, industri lokal. Agensi macam MOTEC, MATREC memang sebesar-besarnya menyokong uh, perika tempatan, even production tempatan untuk promote bekan batik ni. So grant memang disediakan kalau katakan nak bawa batik ke luar negara untuk mempamerkan kat situ pun ada juga grant, ada juga allocation daripada matrik. So banyak juga agensi-agensi kerajaan yang actually menyokong batik dan songkit. Selalunya inisiatif ni ber berbentuk promosi, promosi uh, di luar negara ataupun convention international apa pembuat barang tempatan ini diberi tempat untuk membuat promosi dan selain daripada itu juga saya sering mengikuti rombongan ke luar negara seperti saya pernah ke Istanbul, saya pernah ke Greece, ada Grand Madrid, saya pernah ke Paris selalunya ketika ada Global Summit of Women, kami ditawarkan Grand daripada Madrid kita pernah mengadakan promosi bersama pembelajaran tangan ke luar negara. Pernah pergi ke uh, London, uh, Paris dan juga uh, Milan. Negara-negara Eropah dia uh, sangat appreciate dengan uh, pengeluaran hasil tenunan kita. Saya harap uh, perusahaan tenunan songket ini akan berterusan hingga sampai bila-bila. Jangan luput sehingga generasi sekarang saja. Kananya ianya melambangkan uh, hasil seni budaya bangsa kita yang amat amat kaya dengan uh, motif-motif uh, keindahan keaslian yang dihasilkan uh, oleh uh, nenek moyang kita dulu. Sekarang ini uh, ramai banyak yang terdapat di luar sana untuk dapat memberi Tunjuk Ajar memberi peluang untuk belajar teknik-teknik tenunan ini. Salah satunya daripada Institut Kraft Negara, itu bawah perbadanan kraft tangan Malaysia. Di situ senang kita dapat belajar apa yang kita lakukan sekarang ini. syarat am um yang diperlukan untuk belajar di IKN iaitu pada peringkat diploma, sijil dan SKM a uh, terutamanya umurlah uh, 18 hingga ke 35 tahun dan yang penting adalah minat minat dalam bidang craft uh, minat pada seni uh, untuk program diploma memerlukan a uh, tiga syarat utama lulus dalam SPM ada syarat lain seperti STPM pun kita boleh guna dan satu lagi sekiranya pelajar mempunyai Uh, SKM lah, sijil SKM yang lebih rendah daripada diploma lah. Untuk syarat-syarat uh, sijil -syarat, uh, pula, kita memerlukan sekurang-kurangnya satu kredit lulus dalam mata pelajaran. SKM kita boleh guna juga dan satu lagi adalah untuk sijil kemahiran Malaysia memerlukan uh, boleh bertutur dan membaca. Di sini kita sediakan pelbagai kemudahan, uh, salah satunya adalah Elon perbelanjaan bulanan kepada pelajar. Uh, dari segi kemudahan prasarana seperti asrama siswa dan siswi Kita sediakan makan minum dan perbelanjaan Bahan mentah juga ditanggung oleh uh, pihak institut juga uh, Mengikut kajian pada 2024 96% pelajar kita berada di dalam laluan kerjaya Yang mana mereka bekerjaya dalam bidang seperti kurator pereka, pengajar seni kita memfokuskan kepada bidang keusahawanan supaya pelajar-pelajar yang keluar nanti mereka bersedia untuk menjadi usahawan muda dan mereka didedahkan dengan pembelajaran keusahawanan supaya memantapkan diri mereka untuk memperluburi bidang tersebut sebelum ni saya memang ambil dalam tununan lah, tekstil Sarawak lah. Jadi saya menyambung diploma di sini dalam tenunan songket. Saya berminat sebab sekarang jarang anak muda yang berminat dalam tenunan dan banyak yang tak tahu pasal tununan lah. Lebih-lebih lagi anak muda. Orang tua pun kita tak tahu dia orang dapat ke tidak teruskan. Tenunan songket ni adalah simbol dalam Malaysia. Dia adalah satu tekstil yang menarik yang tiada di negara luar. Jadi uh, industri kraft ni dapat menarik minat pelancong dari luar untuk masuk ke dalam Malaysia. Dan kraft uh, ni juga dapat menjana ekonomi dalam Malaysia ni. saya minat dalam sini sebab dia punya elemen kebudayaan tu dan juga saya mau meneruskan warisan lah. Mau buatkan songket ni jadi ke arah kemodenan. Dia boleh sarahkan lah dengan standard sekarang. Dia masih lagi dalam tenunan yang tradisional. Tapi saya nak berubah dalam bentuk warna atau bentuk motif dia. Kalau ada rezeki, saya mungkin boleh buka perusahaan sendirilah. Institut Kraft Negara akan menghantar bekas student untuk buat praktikal kat sini. Dari situ saya dapat lakukan ataupun bagi pelatihan yang selanjutnya kepada mereka. Jadi tak tak akan putus benda ni. Akan berurut sampai insya-Allah sampai bila-bila.